Tomat kawan saya. Apabila saya memberikan kepercayaan kepada beliau untuk menjalankan tugas-tugas Presiden UMNO, beliau telah menjalankan tugas yang paling baik setakat ini. Artinya pengalaman beliau sebagai Menteri Usaha Negeri Sembilan, sebagai pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Sembilan dan ahli majlis tertinggi sebelum itu telah dapat meletakkan tokmat semasa ketiadaan saya selama lebih daripada 100 hari ini, memang tokmat boleh dipercayai untuk menjalankan kita. Oleh yang demikian, ketika Tok Mat menjadi Menteri Besar, rantau ini telah dibangunkan dengan baik. Saya lihat daripada Seremban sampai ke sini, yang lalu kawasan rantau, saya dah datang tanya Dato' Awal. Sebelum penambahan calon saya dah datang, Dato' Awal ya. Datang naik motor. Bila naik motor, banyak pandangan yang saya telah lihat. Terutamanya pandangan di sini. Wangi, tak depan begitu. Tok Mat menawarkan diri untuk bertanding sebagai calon di rantau sekali lagi adalah untuk menembus maruah rakyat rantau keseluruhannya. Kita bukan mahu ria, kita bukan mahu takabur, tanya ini ustaz. Kita mahu membuktikan Dato' Azwan Bro sebut, Dato' Charani sebut, Dato' Sibaraj dah sebut. Menembus maruah ni artinya selama ini di dalam PRU ke-14 apabila bertubi-tubi fitnah, tohmah, cerita-cerita yang tidak benar dilontarkan kepada rakyat keseluruhannya, terutamanya golongan muda, mereka termakan, mereka terpengaruh dan mereka percaya. Tetapi mutakhir ini tidak lama, baru 11 bulan berbondong-bondong bertemu dengan kami, bertemu dengan saya. Tok, cepatlah Tok ambil.